Okay guys, so mana-mana dekat sini buat bisnes. Lepas tu ada member pula cakap, eh jangan buat sales banyak-banyak, nanti cukai korang tinggi. Eh dapat korang macam ni, korang ketuk je kepala dia, lepas tu korang lari jauh-jauh. Ini yang saya nak share dengan korang ni. Nak kira cukai, bukan kira daripada sales tau, tapi kira daripada untung. Nak kira untung pula, ada cara dia. Nak tahu? Jom saya kongsikan. Laporan yang saya nak tunjuk ni, ini untuk laporan untuk setahun, tapi korang anggaplah yang ni untuk sebulan. Sebab lagi bagus kalau buat laporan kewangan ni sebulan sekali. Katakanlah korang jual burger dan bulan tu memang korang jackpot gila, jual burger dapat RM100,000 kan, untuk sales. Tapi korang kena ingat, korang kena tolak dulu dengan kos jualan. Korang tolak dengan beli burger, tolak sekali dengan korang beli bawang, tolak sekali beli mayonis, tolak lagi dengan plastik nak buat burger tu guys. So total semua dekat situ pun dah RM62,000. So dekat situ sahaja untung kasar RM38,000 dekat situ. Ini baru untung kasar saja RM38,000 sahaja tinggal. Lepas tu korang kena tengok belanja-belanja yang lain juga. Contohnya korang buat ads, lepas tu korang pergi bayar pula pekerja, and then bayar pula elektrik, bayar pula sewa tapak. So total-total semua anggaplah contoh RM23,600. Bila jualan, tolak dengan kos jualan, tolak dengan perbelanjaan. So korang dapat kat sini RM14,400 sahaja guys. Ini untuk bersih korang sebenarnya. Ha, daripada RM14,000 tu lah kita nak bawa untuk kira cukai pula. Ha, daripada RM14,000 tu berapa sangat lah nak kira cukai, belum lagi tolak pelepasan-pelepasan cukai yang lain. Ha, so korang jangan nak risau-risau lagi lepas ni. Kalau ada apa-apa soalan, boleh komen dekat sebelah.